Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi ini saya nak menutup persoalan uh, Perjanjian penjualan Kedaulatan negara uh, uh, Dengan Amerika Pertama, uh, ia tidak boleh dipanggil Perjanjian perdagangan Ia tidak boleh dipanggil perjanjian ekonomi Dengan Amerika Kerana perjanjian itu memang Menggadaikan hak dan kedaulatan negara Kenapa saya panggil itu? Pertama sekali ialah uh, Semua pergerakan kita akan diputuskan oleh Amerika uh, dalam hal ini perkara pertama yang semua orang harus sedar ialah perlembagaan negara kita ada artikel yang melindungi hak bumi putera tetapi melalui perjanjian penggadaian hak kedaulatan negara ini uh, benda ini tidak boleh berlaku eh, contoh uh, kita kena memastikan Malaysia berada pada pas uh, Ekonomi terbuka pasaran bebas Contohnya sebelum ini uh, GLC negara uh, Dibuat untuk masuk sebarang tender Atau mendapat projek kerajaan Atas nama uh, ia adalah JLC kerajaan Ataupun ada benda-benda yang kita bagi Atas nama hak orang Melayu Itu sebenarnya melalui perjanjian ini tu dia secara jelas tidak dibenarkan, eh, tidak boleh ada sebarang uh, dipanggil gangguan terhadap pasaran, kalau orang semua nak masuk tenda, semua boleh masuk tenda, dia terbuka jadi, uh, jangan cerita lagi lah, bukan kata saja hak bui putera Melayu, malah kalau di bawah program Mitra eh, kawan India ataupun peribumi yang lain, Sabah dan Sarawak ia tidak dibenarkan lagi uh, dia kena, kalau nak bersaing, mesti bebas dan terbuka kedua ialah apa yang berlaku kalau kita contohnya negara China eh datang nak melabur di sini tetapi negara China ini syarikatnya dinaungi oleh kerajaan daripada China itu pun sebenarnya tidak boleh lagi berlaku berlaku dan ini sebenarnya mengganggu kedaulatan kita dengan siapa kita nak berniaga, kita terpaksa pada bila-bila masa kalau Amerika nak sebarang data, sebarang maklumat bagaimana projek itu ini diperolehi dan ini kita kena kita kena bentangkan dengan Amerika. Kedua ialah dalam kali ini uh, contoh saya ambil dalam isu halal. Ada banyak tapi dalam isu halal eh uh, bagaimana kita terpaksa akur dengan Amerika dengan badan-badan yang diputuskan halal untuk Amerika halal Malaysia ni kena ikhtiraf ha, kalau halal Amerika bagi mana-mana apa produk ataupun apa juga ha, apa namanya ni status halal kepada mana-mana pihak kita terpaksa untuk ikhtiraf benda ini ha, dua perkara ini saja maknanya hilang mandiri kita ha, jadi itu belum lagi disebut persoalan bagaimana kita terpaksa kita ada minyak kita ada kes tapi kita terpaksa beli dengan Amerika. Ya. Ha? Karena melalui perjanjian ini kita terpaksa beli pesawat dan uh, banyak benda lagi. Akhirnya untuk menyelamatkan keuntungan uh, penurunan tarif sekitar 12 bilion, kita terpaksa hilang 100 trilion dalam masa 5 tahun. Dan ini memberi impak besar terhadap ekonomi negara dan uh, yang ketiga dalam perkara ini yang saya kita kena tengok betul-betul ialah uh, ini melanggar perlembagaan kita eh? Ha? Uh, kuasa pemutus yang selama ini dilindungi uh, dengan kuasa eksekutif kita kena faham kerajaan Malaysia ini kuasa eksekutif paling tinggi sekali adalah di Putuan Agong ada banyak dalam pasal nanti dan kita terpaksa melakukan pindaan undang-undang untuk mengikuti perjanjian yang dibuat di mana kuasa yang penagung ini hilang kuasa federalisme contohnya REE e. eh, nadi bumi hasil bumi ini ialah hak kerajaan-kerajaan uh, negeri yang akhirnya diserahkan juga ke pelanggan perjanjian ini untuk diputuskan oleh Amerika jadi apa yang berlaku ialah semua orang Uh, kena faham uh, perjanjian ini setakat ini belum lagi dituntaskan kalau di Amerika tu dia ada proses mahkamah agung dan sebagainya dan kalau di Malaysia ini dia perlu dibentangkan di parlimen bukan ditaklimatkan seperti mana yang Zafrul buat bukan ditaklimat uh, Anwar dan sekutunya bercakap kita tak faham dan uh, kita tak baca pertama saya nak bagi tahu perjanjian itu kita telah olehi dan kita dah baca dan ia menggadaikan hak dan kedaulatan dan saya desak ia dibahaskan secara tuntas di parlimen bukan dibentangkan tetapi bukan ditaklimatkan tetapi dibentangkan supaya boleh dibahaskan di parlimen tanpa kelulusan parlimen seharusnya Malaysia tidak seorang Perdana Menteri tak boleh putuskan jangan berlindung di sebalik Rafa cuba berlindung oh kita hina kaki tangan awam yang buat ujian. Saya bagi tahu maklumat-maklumat yang kita perolehi, salinan perjanjian yang kita perolehi adalah daripada kaki tangan awam, pegawai-pegawai tinggi kerajaan, peringkat kurus dan sebagainya yang turut tidak berpuas hati dan risau dengan impak dan kemasa panjang kedaulatan negara. Kita punya sejarah panjang daripada 1511 kita dijajah, kita berlawan, Akhirnya 1957 Lahan-lahan kita memperolehi kuasa uh, mentakbir Secara mandiri dan merdeka Nampaknya Anwar Ibrahim ini adalah uh, Betul lah saya cakap uh, Betul jangkaan kita Dia adalah orang yang menggadaikan kedaulatan negara Dan hari ini terjadi Rumusan daripada benda ni ialah uh, Ini adalah kerana sikap Anwar Ibrahim Mula-mula apa yang Anwar Ibrahim buat Dia nak tunjuk dia hebat lebih daripada orang lain Malaysia selama ini negara berkecuali eh? kekuatan Malaysia semenjak daripada Tengku Abdul Rahman, Tun Razak dan sebagainya sampailah ke zaman Tun Dr. Mahathir termasuklah zaman Najib Razak uh, kita negara berkecuali kekuatan kita negosiasi dan sebagainya adalah kekuatan kita hubungan diplomatik dengan negosiasi yang mementingkan kepentingan negara ialah kedaulatan apa ialah kelebihan kita tetapi malamnya Anwar Ibrahim secara saya tak pasti dia sedar atau tidak telah membawa Malaysia kepada blok perang ekonomi Malaysia menyertai BRIC ya, apabila Malaysia menyertai BRIC Malaysia, Malaysia dah tidak lagi berkecuali ya. dan apabila itu Amerika telah membuat serangan balas dengan uh, memberi tekanan sebab rakan dagang utama Malaysia ialah Amerika kita hantar barang, hantar chip hantar banyak ke Silicon Valley Amerika, ekonomi kita bergantung dengan itu, maka Amerika menggunakan ruang ini untuk menekan jadi tiba-tiba uh, kalau kita tak buat benda ini, kita akan penuhnya kita akan ditekan, kita akan hilang peluang pekerjaan dan sebagainya, benda ini berpunca daripada kebodohan Anwar Ibrahim kerana uh, memasukkan mesej dalam perangkap yang akhirnya dia tak boleh selesaikan okay. Uh, tapi Anwar takkan kisah kerana yang dia kisah ialah besok dia boleh jadi benda lagi atau tidak uh, kepada rakyat harus menyatukan kekuatan berbagai latar politik berbagai uh, siapapun kamu dia harus menyatu untuk melawan ini itu yang pertama kedua kepada dunia mahmulia seripada kebagian yang di Tuan Agong kena faham betul-betul bahawa Uh, rakyat pernah sekali menyelamatkan raja-raja Melayu rakyat selamatkan raja-raja Melayu apabila uh, apa namanya ni uh, penjajah British membawa uh, Malayan Union oh. No, Malayan Union ya, dah sayang tau no. Serah kuasa Rakyat yeah. dah sayang tak no. Serah kuasa Rakyat so. dah no. serenda so. Tetapi rakyat turun Untuk pertahanan Raja Melayu Kali ini sekali lagi Saya merasakan rakyat bersedia untuk turun ha? untuk mengebeling kekuatan tapi raja Melayu perlu buka mata ha? dan ini demi kedaulatan negara ha, maknanya raja Melayu kena bersama dengan rakyat kali ini kepada parti-parti politik saya nasihatkan jujur saya bagi tahu ini bukan persoalan Ali nak jadi perdana menteri abu nak jadi perdana menteri ataupun ha, nak bersaing dalam parti yang si berhentilah semua benda mengarut ini tumpu betul-betul masalah hak utama negara iaitu isu kedaulatan siapa sahaja yang menentang melecehkan ataupun tidak melihat perkara ini penting ia adalah satu pengkhianatan dan penderhakaan kepada negara ok, soalan saya nak soalan malam saya dengar yang Malaysia uh, dikualikan uh, walah terjadi itu menjadi Ahli alibri okey a okey apa yang berlaku ialah sudah tentu Malaysia tidak boleh mendekati bri sebab segala movement Malaysia keputusan ekonomi Malaysia perlu dirujuk balik kepada rumah putih white so, house seolah-olah kita ini dijajah jadi uh, apa guna Uh, BRIC menerima kita eh BRIC, uh, Brazil, Rusia, India, China, Afrika Selatan dan sebagainya ini menerima kita sebagai anggota BRIC dalam keadaan kita tidak boleh ada lagi kemerdekaan kita. Kita ditolak oleh BRIC itu adalah satu isyarat jelas bahawa Malaysia hilang kemerdekaannya. Kan? BRIC hanya berusaha dengan negara yang ada mandiri dan merdeka sendiri. Okey. Ya apa lagi satu lagi. Bagaimana ini nak jadi tadi a dengar keputusan tadi cikgu buat sekarang dengan keputusan mahkamah tadi. Okey, hari ini saya berdepan dengan keputusan pendakwaan eh, berkenaan dengan kes himpunan di depan istana negara himpunan selamatkan tanah air 2 dua tahun lepas apa yang berlaku eh, dan saya didakwa kerana itu. hari ini terbukti bahawa Uh, ini merupakan satu tindakan buang masa membazirkan sumber kerajaan menyusahkan kaki tangan awam seperti yang saya sebut dulu apabila mahkamah menolak uh, kes ini di mana pendakwaan gagal establish kes ini tak ada kes lah jadi saya ditolak bebas dan dilepaskan pertama kedua ialah kena faham eh saya ditangkap di RN uh, RNR Tapa, pakai baju Melayu, tidur dalam lokap, besok pakai baju Melayu, pergi ke mahkamah. Saya didakwa dengan tiga pertuduhan pada ketika itu dan ini salah satu pertuduhannya. Dan Alhamdulillah saya bebas. Kepada ikan ini, ini syarat jelas kepada rakyat. Tangkapan tengah malam, eh, komo masih berada dalam lokap lagi sekarang. Uh, sebenarnya tidak perlu hanya untuk menakutkan rakyat, meletihkan kami aktivis dan menyalahguna kuasa dalam kerajaan. Uh, tapi apakan daya kita, kita terpaksa berdepan dengan hal ini, jangan takut terus bangkit dan lawan. Malah saya percaya Jabatan uh, pejabat negara sendiri sedar pendawaan yang lemah dan tidak boleh jadikan kes mereka sendiri gagal menampilkan kes itu di mahkamah tetapi saya percaya uh, rezim ini akan tekan untuk uh, keluarkan apa namanya ni uh, rayu balik kes ini. Saya saya, saya percaya dan yakinlah ini itu akan berlaku sebab kerajaan ini tidak pernah uh, akan belajar bahawa rakyat sedang memerhati dan bersedia untuk menghukum mereka kes ini juga kerana itu tadi saya ingatkan kepada parti-parti politik kes ini merupakan kes pengajaran saya yang sangat besar okay. selain daripada saya berterima kasih kepada uh, sahabat saya peguam Rafiq dan pasukannya yang tampil secara pro bono kes ini juga uh, di mana saya bukan sekadar di daripada luar dalam parti saya sendiri dihina pertama uh, saya dihina dengan Ketua Penerangan Parti menyebut naik, turun mahkamah, masuk, keluar balai lokap ini merupakan orang bodoh dan tak ada otak Kedua ialah dalam parti saya Pimpinan parti menyebut Betul saya tak ada duit Aa, Saya, tapi saya kaya semangat ha? Mereka ada pimpinan parti Yang rapat dengan Presiden parti Menyatakan saya ini a, Pengemis QR Jadi, Saya ucap terima kasih kepada rakyat Uh, betul jamin saya dibayar oleh rakyat segala kos lain dibayar oleh rakyat dan itu saya melawan bagi pihak rakyat ya. tetapi janganlah sampai saya dihina sedemikian rupa kepada parti sekali lagi kepada parti-parti parti politik ada yang politik yang bergaduh dan bertempung ini kamu bercakap soal hidup Melayu, kamu bercakap soal perjuangan rakyat, adakah perjuangan rakyat dan hidup Melayu dan sebagainya ini hanya penyedap ucapan semata-mata? Stop all the nonsense. Satukan kekuatan kita. Buang perbezaan parti politik. Bukan perbezaan dalam parti politik. Parti politik pun ini. Semua kena menyatu dalam payung besar Saya setuju dengan Tuan Dr. Mahdi bin Muhammad Ini ujian kita Allah menghantar Anwar Ibrahim Melihat siapa dia sebenar Anwar Ibrahim itu Dan ini adalah cabaran Kalau semua orang menyatu kekuatan InsyaAllah Kedaulatan negara boleh kita pertahankan Allah saya ada satu soalan yang ya. berkenaan dengan semalam uh, apa Tun Abdul Muhammad ada bagi uh, penerangan berkenaan dengan uh, timbal balik antara US dengan Malaysia hmm. apa respon daripada timbal balik macam mana oh yang itulah ah, okay, ah utama itu ah, macam yang ah, berkenaan tu ah. tadi yang saya saya ulas panjang berkenaan dengan jangan panggil pada semua di luar sana jangan panggil ini perjanjian perdagangan Jangan panggil ini perjanjian ekonomi. Ini adalah perjanjian penggadaian hak dan kedaulatan negara.